Assalamualaikum dan selamat malam. Terima kasih kerana masih lagi bersama saya di dalam program YouTube channel Sembang Sembang bersama Abang Mi. Seperti biasa, hari ini saya host dari rumah orang tua saya. Seperti mana saya maklumkan sebelum ni, saya beroperasi menjalankan syuting ni di rumah orang tua saya berikutan dengan orang tua saya yang baru keluar daripada hospital, dan saya perlu menjaga orang tua saya. Jadi kalau misal kata sepanjang perjalanan sembang-sembang ni, ayah saya perlukan bantuan, mungkin saya terpaksa cut, saya beri bantuan kepada ayah saya dulu, dan kemudian saya akan sambung balik. Anyway, untuk malam ni saya nak membincangkan sedikit isu mengenai cleaning standard. Apa itu cleaning standard? Jadi untuk menjayakan sembang-sembang hari ini, saya nak tuan-tuan semua, kawan-kawan semua, saksikan video saya sampai habis, dan jangan lupa untuk yang baru, please subscribe, like, komen dan share pada rakan-rakan yang lain. Okey, aktifkan selah anda. Okey, terima kasih. Terima kasih kerana masih setia bersama saya. Okey, jadi kita nak sembang-sembang pasal what is training standard. Okey, training standard is macam we can say manual untuk apa, kaedah pelaksanaan ataupun dia punya cara cara pengendalian, ataupun sebagai satu kitab rujukan kita, ataupun mungkin boleh dikaitkan dengan undang-undang. Sometimes bila you involve benda ni sebagai undang-undang, dan undang-undang akan melihat daripada segi SOP kita tu apa. So SOP kita tu ataupun standard kita tu dijadikan sebagai satu rujukan untuk menentukan salah ataupun betul tindakan seseorang tu. Okay? Jadi kat mana keperluan training standard ni? Saya bagi contoh lain. Standard ni is penting. Not necessary dalam kita punya industri scuba diving, tapi untuk semua bidang. Saya ambil satu contoh. Kalau kita ada kapal, kita ada dua kapal. Okay? Kapal datang, dia mengikut laluan yang sama, tapi bertentangan arah. Jadi bila dia bertembung, apa patut mereka lakukan? Kalau you terus, memang berlaku collision. Jadi apa patut? Korang kiri, korang kanan. So dia mesti ada satu undang-undang. Same thing goes tu kalau kita bawa kereta. Kita berada dekat simpang 4. Okay, kalau kita berada dekat simpang 4, kita ada undang-undang, kita akan tengok lampu. Jadi dalam undang-undang tu menyatakan lampu hijau kita boleh jalan, lampu kuning kita ready untuk berhenti, lampu merah kita tak boleh bergerak. Dan macam mana situasi dia kalau lampu tu tak ada? So dia ada dia punya protokol dia. Same thing goes to apa-apa perkara pun. Misal kata contoh, kalau kapal terbang ke kan, bila bertemu kan, so siapa? Dua-dua kena naik, belaga juga, atau dua-dua kena turun, belaga juga. Siapa naik, siapa turun. So macam mana penentuan tu dibuat? Dan macam doktor, kalau dia nak merawat, dia ada prosedur-prosedur dia. Same thing goes to apa-apa profession pun. Jadi standard ni is something yang kita pegang, kita punya SOP kita pegang. So itu sebagai satu kita punya sumber rujukan kita. Dan setiap agensi dia ada dia own standard. Dan standard kita ni diasaskan daripada RSTC. Dan daripada RSTC itu dia akan pergi ke agensi-agensi lain, dan agensi lain tu buat standard dia orang sendiri. Jadi more or less tu is about the same. Okay, dekat mana kita nak dapatkan standard ni? Okay, saya akan bagi beberapa cara. First is saya bagi contoh kalau kita ambil daripada daripada kita punya apps. Okay, saya akan tunjuk ni daripada kita punya apps.
Okey. Okey, apa kita buat? Kita cari My SSI Apps. Okey, dalam My SSI Apps ni, you klik butang kanan atas. Okey. Dia ada program and cards. You klik dekat program and cards ni. Dekat sini dia ada program, cards dengan table. Okay, program ni ialah program-program yang kita apa yang kita nak jalankan lah. So apa you buat? You scroll sampai dekat bawah ni. You akan tengok. This is quality. This is training. You kena cari yang training standard yang dia tulis ni. Recreational scuba diving. Okay, you klik dekat sini. Okay, bila you klik kat sini, then you tekan butang continue. Okay, dalam ni ada dia punya standard dia. Okay, this is all about the standard dia. Okay, kita tengok dekat sini. Recreational scuba standard. Dia ada scuba general training standard. Okay, this is dia punya cerita dia lah. Kemudian entry level. Actually dia ada banyak, tapi saya tak nak sentuh semua. Saya nak sentuh beberapa saja. Okay, yang berkaitan dengan open water saja. Okay, dia ada dua cara. Kan, untuk kita baca standard ni, satu isa kita baca standard ni daripada apa nama ni daripada apps ni. Kalau kita baca daripada apps ni, katalah saya nak ambil open water diver, so I click on open water diver, you boleh tengok dekat sini. Okay, contoh dia. Okay, open water diver ni ISO standard dia is sama dengan ISO 24801-2. Okay, kemudian you tengok dekat sini, dia kata minimum instructor rating. An active status open water instructor may conduct the open water diver program. Maksud dia, yang kena mengajar ni adalah open water instructor, bukan dive master. Sebenarnya kalau saya nak tengok benda ni, payah sikit. Okay, saya tunjukkan lagi satu lagi cara. Macam mana you boleh download kan, apa nama ni, open macam mana you boleh download macam mana you boleh download standard ni daripada website. Okay, sekarang ni saya switch ke apa ni, saya punya screen. Okay, kita tengok dekat sini My SSI. Okay, I log out dekat sini dulu. I log in guna I punya I punya ID. Okay. Lepas I dah login ke I punya ID, apa I buat? I go to training, dia ada download dekat sini. So I go to download. Ni mungkin tak cukup besar, so I besarkan sikit. So dekat sini kan, language ni I ambil, mana language, I ambil ke English metric. Okay, then apa I buat dekat select item ni, I pilih standard. Okay, dalam ni ada standard. Standard ni dia ada banyak. Yang I nak adalah yang standard recreational scuba. I nak download yang ni. Okay, so apa I buat, I klik butang belah hujung ni kan. Okay, I nak simpan dekat desktop, so I pun klik. Okay, dah ada. Okay, sini then I boleh close down lah. So, I tutup. Okay, right. Okay. So, standard tu dia ada dekat sini. So, I boleh buka. Okay, bagi masa sikit. Okay, this is the one. Okay, kita tengok on the... this is training standard lah. So, 5.2.0.21 maksud dia, dia yang paling later dia update pada bulan Mei yang... apa ni? Bulan lepas. Bulan Mei yang lepas, tahun 2021. Okay. Kemudian kita tengok, okay, this is dia punya table of content. Yeah. You boleh tengok table of content. Okay, yang kita nak tengok adalah open water diver. Okay, kita tengok on the open water diver. See? Okay, open water diver. Yang ni sama yang kita tengok apa nama ni, yang tadi ni. It's about apa ni? It's about the same. Cuma dalam screen ni dia, sebab screen dia besar, dan senang sikit kita nak baca. Okay, kita tengok balik. Alright. Okay. Minimum yang boleh mengajar adalah open water instructor. Umur paling muda adalah 10 tahun. Okay. This is duration dia. Dia punya depth limitation. Okay. Untuk kita buat confined water, depth limit dia adalah 5 meter.
kan, open water depth limit untuk minimum dia adalah 5 meter, you cannot go shallow. Kemudian maximum depth limit for open water dive 1 and 2. Dive nombor 1 dan dive nombor 2, kebanyakan orang dia confuse. Kenapa dia confuse? Dia ingat pukul rata semua 18 meter. Tapi sebenarnya dalam standard ni dia specify untuk dive nombor 1 dan dive nombor 2, the depth shouldn't be more than 12 meter. Right? Nah, so sebab dia ada mention dekat sini. You tengok dekat sini. Nampak kan? Okay. Kemudian yang lain-lain tu barulah 18 meter. Dan kalau you ada junior open water, kan? The depth limit shouldn't be more than 12 meter. Alright. Kemudian dia ada ratio. Ratio student to instructor is 8-1. Maksud dia kita tak boleh guna satu instructor, kan, nak ngajar sampai 24 orang. Dia tak boleh, eh. Okey. Kemudian bla bla bla. Okey, saya nak tengok yang apa ni saja. Okey. Requirement for completion, kan, bila seseorang tu dah habiskan dia punya open water dia, dia kena comply all this requirement. Apa dia punya requirement dia? Okey, kita tengok dekat sini. First, complete all academic session. Maksud dia, dia kena attend kelas. Kalau kelas dia tu ada 6 section, so dia kena completekan 6 section. Okay? And assessment outline in the instructor manual. Maksud dia kena jawab semua knowledge review di dalam open water diver. Okay, dalam SSI, kita punya manual ni is dalam bentuk digital. Kan? Kalau you tak jawab you punya knowledge review, instructor tu boleh tahu. Kan? So, kita boleh tahu you dah jawab ke belum jawab. Sebab kalau you lepas you dah jawab, dia akan keluar satu certification yang menyatakan you dah complete. Termasuk final exam, eh. Kemudian dia kata complete all the open water final exam, complete all pool and confined water session and skill evaluation outline in the instructor manual. Nanti kita akan tengok. Okay, maksud dia dekat sini kan, kalau skill dalam SSI ni dia ada lebih daripada 40, kan? Kalau agensi lain mungkin ada 27. So dia kena completekan 27 skill tu. 27 skill tu semua penting-penting. You tak boleh buat hanya 5 saja daripada 27. Dia ada, kalau skill dia ada 40, dan 40 skill lah you kena buat. So kalau you ambil open water, kalau skill you tak you dapat sikit, then you boleh minta kenapa tak habiskan, kan? Okay, instructor manual for the open water diver. Okay, yang seterusnya is a complete student water fitness evaluation, kan? In exercise training standard, water fitness evaluation must be conduct before participating in the in any open water training dive. Okay. Kemudian dia kata complete at least 4 open water dive on scuba and all the skill evaluation outline in instructor open water diver. Okay. Dia ada dia punya sequence dia. Yeah. Yang betulnya is, kalau kita tengok on the sequence dia. Okay. Lepas kita dah habis okay. Kita tengok dekat sini. Kita tengok on the open water 1 dulu. Okay. Kalau open water 1 ni, yeah, dia boleh buat dia kata maybe conduct prior to completing the academic requirement and pool confined water requirement for the program, and this dive must meet the requirement of the open water training from the basic diver program. Dia sama macam DSG. So kan, lepas you tengah buat you punya open water class, dan kemudian you dah buat you punya pool, you dah ready, you boleh buat open water dive number 1. Itu open water dive number 1. Okey, kita tengok sini. Open water dive number 2. Macam mana dia boleh start? Okey, kalau dia nak start open water dive, kan, dia kena completekan dia punya academic session chapter 1 sampai chapter 3. Ha, session 1, session 2, session 3. Kan? Dan dia kena completekan juga dia punya confined water. Dia kena buat confined water 1, confined water 2, confined water 3. Dia complete benda ni, then dia baru boleh buat open water 2, kan? Okay. Kemudian untuk open water drive 3 and 4, semua dia punya kelas tu dia kena completekan. Section 1 sampai section 6 dia kena completekan. Dan confined water 1 sampai confined water 6 dia kena completekan, then dia baru boleh buat open water drive 3 dan 4, kan? Tapi apa yang kadang-kadang saya ralat yang berlaku adalah, kan, kadang-kadang confined water tidak dibuat, kan, tidak dibuat terlebih dahulu, kan. Jadi confined water tu dibuat macam mana?
macam mana dia orang langgar standard. Confined water tu diajar sewaktu buat open water dive. Open water dive bisa open water dive. Ha. Jadi kita, waktu kita nak belajar scuba, kita kena masuk kelas dulu. Kemudian kita masuk pool session. Kemudian bila dalam pool session ni, kita dah tengok dah okey, kita dah evaluate student ni dah boleh kita exposekan dia ke open water, then baru kita pergi ke open water. Kan? Okey, saya break sekejap, saya nak bantu ayah saya. Okey, saya minta maaf tadi. So saya sambung balik untuk open water training dive 3 and 4. Okey. Untuk seseorang nak buat open water dive 3 and 4, seseorang student tu dia kena complete dia punya academic session and academic session 1 sampai academic session 6. Same thing goes to dia punya confined water, dia kena complete the confined water 1 to confined water 6. Kemudian then only dia baru boleh buat dive nombor 3 dan dive nombor 4. Okay. Jadi kan, dekat mana yang saya nampak yang selalu apa yang berlaku, ada sebahagian, sebilangan kecil instructor-instructor yang melanggar standard. So, perjalanan khusus tu sepatutnya dia perlu bermula daripada academic session. Selepas academic session, dia kena buat dia punya pool session kan, ataupun confined water. Kemudian lepas dah habis confined water tu kan, instructor tu kena evaluate adakah dia ready untuk nak buat di open water ke tak. Kalau dia dah ready, then baru kita buat open water session. Kalau dia tengok kan, kalau waktu during di confined water pun dia tak selesa dalam air, dan kalau kita bawa ke open water boleh membahayakan diri dia, buat apa kita bawa? So dia mesti ada proses evaluation tu. Jadi yang saya nampak kebanyakan orang yang jadi yang mengelabah tu because of dia tidak diintroducekan di confined water kan, tak dibuat kan, terus lompat di di dalam open water dah. Jadi di dalam open water dah, dia tak sepatutnya dia boleh masukkan elemen confined water kat dalam tu, sebab open water dah is a open water dive. Confined water is a two different thing kan. Jadi bila dia dah okey kan dekat confined water, kita test instructor tu, dia kena test di open water sama ada dia boleh buat ke tak skill tu. Sama juga kalau katalah mesti saya ambil contoh lain. Tuan-tuan belajar belajar kereta kan, kalau kita ambil lesen kereta, you kena masuk kelas, you kena jawab exam dia dulu, kemudian lepas tu you pun pergi latih dulu dekat tempat dia punya space kan, latih handle apa ni apa semua. Dia tak bagi you bawa ke apa ni, ke atas jalan raya kan. So dia ngajar you dulu, ngajar parking, ngajar ambil corner, berhenti dekat atas bukit dan macam-macam kan. So you belajar dulu, lepas you dah belajar dengan instructor, then kalau instructor tu dah confident, you boleh bawa ke jalan raya, then baru dia bawa you ke atas jalan raya kan. Dan bila you complete last kali kan, dia akan ada pegawai JPJ yang akan buat assessment sama ada seseorang tu dia layak untuk dapat lesen ataupun tidak kan. Maksud dia tak ada masa waktu bawa ke apa ni, JPJ bawa ke ke atas jalan raya tu, waktu tu baru nak belajar macam mana nak tukar gear, bila nak tekan clutch apa semua, tak ada maknanya ya. Kita belajar tu sebelum tu kan. Jadi open water ni bila nak test. Ha? Kalau gagal lah, ambil sekali lagi. So same thing goes to scuba diving pun. Eh? Alright, okay, kita tengok on the certification. Okay. Jadi certification dia bila once you dah complete semua all the academic session ni, and you dah complete all the requirement dia, including the water fitness evaluation, final exam you dah complete, dan open water instructor ni kan, boleh isu open water diver digital certification card. Okey. Jadi itu dia punya cara dia dalam standard lah. Okey. Kemudian kita tengok yang lain pula. Apa yang saya nak kongsikan dekat sini adalah okey. Kita nak tengok okey. Kita bagi satu soalan kan.
Siapa yang boleh mengajar open water diver? Saya belajar open water diver dengan instructor. Okey, betul. Tapi boleh tak saya ambil open water diver ni dengan dive master? Instructor ni kata boleh. Kita tengok dia boleh ke tak. Okay, macam mana kita buat? Kita tengok dalam standard. Bila kita ada ada discrepancy, kan? Kita ada kekeliruan kan? Dalam menentukan boleh ataupun tak boleh. Kita rujuk balik kepada kitab kita, kita tengok dekat standard. Okey. See how. Okey, tengok ni. Alright, kita pergi ke, kita tengok dekat sini. Okey. Kita tengok dekat sini tadi yang dia kata latihan tu perlu dibuat oleh perlu dibuat oleh instructor kan, dive master boleh tak? Okey, kita tengok dekat sini. Kita tengok dekat dive guide, kita tengok yang professional program. Okey, professional program ni kan, bila someone nak masuk ke professional program, dia akan bermula daripada dive guide. Okey, dive guide SSI ni is equivalent dengan dive master dalam PD. Okey, kita tengok dive guide. Okey, dive guide kita is ISO 24801-3. Is equivalent sama dengan PD punya ISO standard. Okey, kita tengok dive guide. Okey, dive guide ni apa dia boleh buat? Okey. Dive guide ni untuk nak dapat dive guide dia boleh nak jadi dive guide ni umur dia mesti lebih 15 tahun, dia mesti dah log lebih 40 dive, dia kena ada stress and rescue, dia kena ada specialty deep diving, navigation, night limited visibility, bla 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 kan, kemudian bla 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 ni. Okey, kita tengok dia punya requirement dia, bila sebelum dia nak complete dia kena ada at least 50 log dive. Okey, kemudian dia kena lulus semua dive guide dia punya evaluation, kena complete all the final exam, bla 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 bla. Okey, apa dive guide ni boleh buat? Okey, kita check dekat sini ya. Dive guide may guide certified divers. Maksud dia, dive guide ni dia boleh bawa orang-orang yang dah certified. Kan? Kalau macam dia kena ada lesen open water, then baru dia boleh bawa. Kalau dia tak ada lesen tu, then dia tak boleh bawa. Alright? Okey. Kemudian active dive guide may also teach, supervise and issue recognition card for SSI snorkel diver program. Snorkel diver program, bukan open water program eh. Okey, kemudian dan dia boleh qualify untuk nak ambil SSI dive master. Okey. Okey, dive guide ni kan, yang bersamaan dengan dive master dalam PD tadi tu, dia tidak boleh, dia tidak boleh conduct, dia tak boleh teach or assist any SSI program for non-certified diver. Kan? Macam orang yang baru nak ambil lesen, dia tak boleh mengajar sebab dia tidak dilatih yang untuk mengendalikan keadaan tu. Contoh, saya bagi contoh lain. Katakan orang yang boleh bedah jantung, kan? Dia baru jadi hospital attendant. Kan? Jadi kalau dia baru hospital attendant, dia tak habis lagi dia punya sekolah dia sampai dia nak jadi pakar bedah tu, dia tak boleh bedah. Kan? So pakar bedah tu dia kena ada orang lain. Orang yang ada certification yang berbeza. Okey, kita tengok itu kita tengok dive guide. Okey, kita tengok dive master pula. Okey, dive master ni untuk someone nak jadi dive master dalam SSI kan, dia kena ada course science of diving. Dia kena ambil subjek ni. Dia kena ada satu specialty khas. Okey. Lepas dia ambil science of diving ni, baru dia entitled kan, to become a dive master. Okey. Bila dia become a dive master, apa yang dia boleh buat? Okey. Active status dive master. Dia mention active status. Maksud dia active status ni maksud dia orang yang aktif. Maksud dia bayar dia punya renewal dia. Kan? Jadi kalau dive master tu dia ada card dive master 4 tahun lepas tapi tak pernah renew, maksud dia tak aktif lah tu. So yang dimaksudkan aktif adalah orang yang bayar dia punya renewal dia. Kalau you jadi dive master, you tak renew, you bukan dive master. You tak dapat pun title tu. Okay, active status dive master may act as a certified assistant.
to all SSI recreational scuba courses. Maksud dia, dia boleh bantu instructor. Bantu tau. Kan? Bukan mengajar. Ha, lain. Bantu lain mengajar. Nanti kita akan tengok siapa pula yang boleh mengajar. Okay. Assist during open water training dive by taking no more than 2 students at one time. Excursion dive ni maksud dia dive-dive yang tak membabitkan latihan training. Okay. Dan dia pun boleh apply jadi training specialist dalam SSI. Kalau once you jadi dive master, you boleh mengajar subjek SSI ecology specialty dan you boleh gain income daripada situ. Kan? Kemudian you boleh enroll lah training course. Okay. Kita tengok on dekat sini pula, assistant instructor. Okay. Assistant instructor is equivalent standard dia is ISO 24801 24802-1 assistant anda instructor level 1 eh. Okey, instructor level 1 ni kan apa dia boleh buat? Okey. Kita tengok okey. In addition to the program taught by active status program dive guide, active status assistant instructor. Okey, assistant instructor dengan dive master is a two different rating. Dive master ni bukan assistant instructor. Assistant instructor is a AI. Is a satu rating lain. And dive dia kalau kita buat dive guide, this is dive guide punya level, this is dive master. Okey, dive master ni sebelum nak jadi open water instructor, dia ada tengah ni. Dia panggil assistant instructor. You kena ambil certification ni. Then baru lepas you dah ada assistant instructor, then baru you boleh dapat instructor punya rating. Okay? Jadi jangan terconfuse. Ramai orang anggap bahawa dive master ni adalah assistant instructor. Tak betul. Assistant instructor is assistant instructor. Dive master is dive master. Okay. Jadi assistant instructor ni dia boleh supervise dan dia boleh issue certification. Okay? Untuk program-program seperti Scuba Rangers, Try Scuba dan Scuba Skill Update, Perfect Buoyancy, dia boleh buat. Okey. Kemudian, in addition to the duties performed by SSI Dive Master, Active AI may also teach the open water diver academic and pool confined session. Maksud dia, yang boleh mengajar kelas dengan confined water adalah assistant instructor, bukan dive master. Ha, perlu diingatkan. Ha, yang boleh mengajar adalah assistant instructor ataupun ataupun instructor. Assistant instructor atau instructor saja yang boleh conduct. Ha? Orang yang dive master tu tak boleh conduct. Eh? Okey. Kemudian lepas tu dia boleh directly supervise and evaluate surface skill open water training during the open water. Maksud dia kan instructor tu kan boleh bagi saja apa ni task pada assistant instructor ni untuk dia nak evaluate, dan dia boleh bagi markah langsung apa-apa skill yang boleh buat di surface, macam contoh swimming ke apa ni remove and replace scuba unit on the surface, remove and replace weight belt on the surface, apa-apa activity on the surface kan assistant instructor boleh evaluate, tak payah suruh instructor. Okey. Kemudian lepas tu dia qualified to become a specialty instructor from for some SSI program, dan dia boleh enroll untuk instructor training. Okey, apa pula assistant instructor tak boleh buat? Okey, assistant instructor dia tak boleh buat, dia tak boleh certify ataupun dia tak boleh issue open water diver certification. Okey. Okey, dia tak boleh independent conduct open water training dive for entry level scuba diving. Dia tak boleh. Dia kena ada instructor. Okey. Dan dia tak boleh teach an emergency skill like air sharing, emergency swimming ascent or emergency buoyancy ascent. Tiga skill ni dia tak boleh nak buat. Alright? Okey, itu kita tengok on the standard apa nama ni ada on the open water. Okey. Katakan saya ada satu soalan saya nak tanya tuan-tuan. Waktu during the open water diver course, apa equipment yang you perlu ada? Okey. Macam mana nak check? Kita check dalam standard. So macam mana kita nak check dalam standard? Okey, meh, jom kita check. So apa kita buat?
pergi dekat atas ni. Okey. Kita tengok dekat equipment definition. Okey, kita tengok on the recreational scuba program. Okey, kita tengok apa dia kata dalam recreational scuba program. Okay, dia kata minimum student equipment. Okey. During all in water scuba training, each student must be equipped with a properly fitted total diving system. Yang kena ada first is dia kena ada mask, dia kena ada snorkel, dia kena ada fin, dia kena ada buoyancy compensator with power inflator. Tak boleh tak ada, mesti ada. Okay, dia mesti ada weight system, sama ada integrated ke ataupun yang pakai weld, tak kisah, janji ada. Okay, delivery system with a cylinder, mesti ada cylinder kan, mesti ada primary yang warna hitam tu kan, dan mesti ada alternate kan. Kadang-kadang tuan-tuan akan jumpa ada orang yang bila dive kan, dia tak nak pakai alternate. Okey, orang yang dive tu tak pakai alternate for whatever reason kan, for whatever reason, memang dia tak follow standard kan, dia tak ada istilah tu, memang you kena ada alternate exhaust. Okey, kemudian information system with submersible pressure gauge ataupun SPG, dia kena ada SPG, dia kena ada depth gauge kan, and timing device kan. Kebanyakan orang I tengok kan, bila dia pergi buat open water course, I tengok kan dekat tangan dia orang ni tak ada timing device. So kalau tak ada timing device, tak follow the standard. So cara yang paling mudah, cara yang paling mudah adalah bubuh terus dive computer. So you bubuh dive computer, semua settle. Okay, sebab dive computer is more recommended. Okay, kemudian exposure suit yang sesuai dan logbook lah. Okay, itu adalah untuk untuk student. Kalau untuk professional, untuk professional dia wajib ada dive computer kan. Pelik sangat lah kalau ada zaman-zaman sekarang ni kan, ada instructor yang masih ketegak kan, nak pakai table lagi. Table tu dulu-dulu boleh lah, sekarang ni dah canggih kot kan. Okay, kena ada SMB, surface marker buoy ni wajib ada kan. Kena ada surface emergency signaling device kan, sama ada whistle ataupun pembalik cahaya kan. Cutting device, pisau ataupun gunting kan, dan compass kan. Kalau tengok dive pro compass pun tak bawa tu, maksud dia tak ikut lah kan, dia punya professional equipment ni kan. So itu is itu adalah sebahagian daripada standard dari segi peralatan. Kita dah tengok few standard kan, yang berkaitan. Kita dah tengok few standard yang berkaitan dengan scuba diving. Jadi kan, itu yang saya terangkan tadi itu adalah berdasarkan standard di dalam SSI. Jadi standard dalam SSI ni more less is about the same dengan agensi-agensi. Kalau nak lari pun dia tak lari banyak lah, dia lari sikit lah. Tapi memang dia ada beza kan? Tapi kalau nak tahu betul tak betul, buka kat standard tu, anda check sendiri. So dia macam tu. Jadi jadi kalau anda dapati waktu anda ambil course open water diver dan instructor tu tak follow the standard, you boleh tekankan hak you kan. Contoh dia lah, kadang-kadang ada yang open water ni kan, dia mungkin dia charge murah kan, open water dive dia charge RM530 je kan. Tapi kalau skill tu ada 40, minta kan, bagi dia ajar 40 skill tu. Dia dah bagi 540, ambil lah 540 kan. Kemudian kalau dia ada kelas, dia tu ada 6 jam, suruh dia ngajar 6 jam kan. Kalau dia kata nak kena tunggu student tu ada 40 dulu, bagi dia kumpulkan 40 dulu. Tapi apa-apa hal, untuk keselamatan diri kita, bagi dia completekan training tu. Kalau session tu ada 6 jam, so bagi dia habiskan 6 jam. Same thing goes to confined water session. Kalau confined water session tu instructor tu kena ngajar 27, bagi dia ngajar 27, tuntut hak anda kan. Jangan sebab bayar 530 nak 27,
aku gajah 4 cukup lah. Tak boleh macam tu kan. Dia nak jual murah tu dia punya pasal, tapi kalau dalam standing standard tu kata ada 27, minta 27 kan. Kalau dalam open water dive dia tu kena buat 4, minta 4 dive. Kan? Kalau dia buat 2 saja tak boleh. Okey, yang macam mana nak tahu dia buat berapa dive untuk open water. Okey, open water dive ni dikira macam mana tau. Okey, untuk open water dive satu, start daripada you pasang you punya equipment kan, kemudian lepas tu you menyelam kan, you menyelam lepas tu you balik, you timbul kan, you keluar daripada air, you buka equipment you, you leraikan balik kan, itu dikira satu dive. Kemudian bila nak masuk dive yang kedua, maksudnya you diberi tangki yang baru kan, you pasang balik, you dah, kemudian waktu you timbul kan, you buka balik you punya equipment, itu dive 2 kan. You tak boleh buat macam ni, dive nombor 1 pakai satu tangki yang sama kan, you dah, sepatutnya satu tangki tu tahan lebih kurang dalam 45 minit, tapi dia dah dalam 20 minit ataupun 25 minit. Kemudian lepas tu dia balik dekat darat, dia balik dekat darat tu dia tak tukar tangki, dia tak buka dia punya equipment. Kemudian lepas tu dia nak buat dive nombor 2, yang tu tak dikira kan. Jadi untuk nak melengkapkan dive nombor 1 tu, dia mesti ada aktiviti memasang kan, lepas tu dia kena dive, lepas tu dia kena naik, dia kena buka kan, baru dikira 1. Bila dia nak dive nombor 2, dia kena pasang equipment nombor 2 yang tu. So dia kena ada aktiviti ni, kena berlaku 4 kali. Dan setiap di open water dive ni, dia ada evaluation yang instructor yang akan buat. Kan? Bukan waktu waktu kita belajar kereta tu kan, waktu tu katalah instructor belum mengajar bagi signal kiri dengan signal kanan, bukan waktu tu baru nak ajar kan, kita kena ajar sebelum tu. Jadi waktu open water ni baru kita diuji oleh instructor. So berapa harga orang nak bagi murah tu dia punya pasal kan, tapi kita ambil kita punya hak, kita pastikan bila dia ngajar tu follow kita punya standard. Alright, itu saja video saya pada malam ni. Saya pun kan, mungkin sebab rambut saya dah beruban. Okey, terima kasih banyak-banyak kerana masih support saya punya channel Sembang-sembang bersama Abang Mi. Okey, tunggukan next video saya yang akan datang. Saya akan kudara di rumah ni juga with konten-konten yang baru. Dan untuk rakan-rakan yang baru, jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya kepada rakan-rakan lain. Okey, kita jumpa lagi di lain masa, di masa-masa ke depan. Aktifkan selanda anda.